Masuk batu ke? Apa ambil depan lagi apa? Masuk batu ke? Depan ni lah. Nampak atas ni, besar tu. Ada. Ha, ada tu handphone ke apa weh? Handphone padahal poket lagi. Masa? Ha. Ada tu ada. Ha ni hang paksa. Tak apa, tu pasal tak apa. Main. Ada apa? Barang berharga main ni. Handphone. Pakai sarung tangan ke sarung apa pakai? Pandai lah dia nak melepaskan diri. Masuk tangan dalam mulut dah weh. Kamu cekok insang lah. Tali ke lapan tu. Ikan aku dapat pegang lah. Tak apa, ikan yang ambak pulak lu ikan tu. Tali tu biar lah. Ya. Ha, okey tu. Ha. Apa kek ni? Tali pun apa dah termasuk celah tu. Sudah, ni saya 2 kilo lebih ni. Dia guna macam sak. Asal 1 kilo dah kot. Nanti ayam ustaz pasang ambil ujung tu lah. Ada ikan. Ini kita apa? Jam bertahan lagi. Bucang-bucang dia keluar ni. Dari jam dalam tu. Jom caw, besok pulak. Jumpa teruk buat badai. Buat hati ni dapat. Sak tu. Mengembak. Hang pegang weh, kau tak gambar. Masih kilo dah ni. Wah.
sempoi. Ya satu ni. Tak apa basah apa hati. Oi, cek bih ah tak. Tak balik rumah dengan kau. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time.